Hai peminat novel, apa khabar anda semua? Novel Sunan Cinta Nan Sakti mengisahkan tentang penciptaan Laksmana Sunan dan Ratna Sang Ratu. Bagaimana kisah selanjutnya? Jom kita dengar. Sebelum meneruskan, jangan lupa untuk subscribe, like dan share channel pencipta novel ini. Jom. Kita teruskan dengan tajuk yang ke-14, chapter yang ke-14. Bab 14 lah. Di Melaka. Wajah Seroja kelihatan pucat tidak bermaya. Namun, dia tetap membantu Pak Usunya berdagang kain dekat dengan pelabuhan ini. Pak Usu pula sibuk melayani para pelanggan di kalangan penduduk tempatan dan pedagang asing. Jualan hari ini sangat kurang. Tidak seperti sempurna nama yang lalu. Kain dagangannya laku keras. Apabila memasuki pertengahan purnama ini, jualan kain kian merosot. Ramai pelanggan yang mengatakan corak kain jualan Pak Usu sudah menjadi kebanyakan. Makna kata corak lama yang sudah dimiliki beberapa hampir semua orang. Seroja yang tidak banyak bercakap sekadar mengaling ke arah Pak Usunya, yang ketika ini sudah pun terduduk lesu di atas sebuah bangku kayu. Termenung jauh memandang ke arah lautan. Lesu seluruh raga. Harus memikirkan sesuatu agar jualannya kembali meriah seperti beberapa purnama yang lalu. Seroja menjenguk pula ke arah hadapan. Kelihatan Puan Sailam juga sedang duduk-duduk di sebuah bangku kayu, menghadiahkan seulas senyuman ramah kepada sesiapa saja yang melintasi pondok jualannya. Lelaki Cina berasal dari tanah besar itu tidak tampak tertekan. Walhal kebanyakan orang tidak menyinggahi pondok jualannya. Pondok jualan? Ya, sekadar menawarkan rawatan Cina, cara Cina yang dibawa dari tanah besar. Tanah tumpah kelahirannya nun jauh merentasi lautan Cina Selatan. Pandangan Seroja sekadar singgah mata sahaja. Dia menoleh ke arah Pak Usunya semula. Lelaki itu tampak murung sekali. Kelihatan sangat bersusah hati, sehingga memaksa terpuduk bagai orang Palu saja lagak pertingkahannya. Seroja mendapatkan Pak Usunya di situ. Orang yang lalu lalang langsung tidak hendak singgah, hanyalah melihat-lihat sahaja dari jauh. Hajat Seroja terbejat apabila dua orang wanita berhenti di hadapan pondok jualannya. Mereka melihat-lihat beberapa helai kain yang disampil bersusun-susun. Pak Usu langsung tidak mempedulikan mereka. Maka lekallah Seroja merapati dua wanita itu. "Kak, tengok kak, beli kain," bujuk Seroja, berusaha semanis wajahnya. "Ada corak yang baru?" tanya salah seorang daripada wanita tersebut. "Semua ni corak baru kak," ujar Seroja. "Semua ni corak lama lah dik," tingkah seorang lagi wanita. "Tapi baru sepurnama kami menjualnya di sini," kata Seroja lembut. Tak apalah adik, semua corak ni kami sudah ada." "Terima kasih kak," ucap Seroja. Dua pelanggan itu berlalu pergi. Kemudian tiada lagi pelanggan yang singgah. Inilah masalah Seroja. Corak kain kita sudah kebasian, walhal baru sepurnama lalu Pak Usu menjualnya. Mula-mula dulu orang berebut-rebut, untung berlipat kali ganda. Tapi sekarang sudah tidak berguna lagi. Pak Usu mengomel tidak bersyukur. Sejurus satu keluhan berat dihembus sekali harung. Orang-orang Melaka kali ini lebih tertarik pada corak sutera dagangan orang Arab. Coraknya berwarna-warni, kalau Pak Usu merintih nasib. "Di mana kita hendak mencari corak yang baru, Pak Usu?" jujur Seroja bertanya. "Entahlah, ada corak cantik, lebih molek mungkin di Rambau." "Rambau?" Roja tertelan air liurnya sendiri. "Rambau hampir menyamai Melaka dalam perdagangan," ujar Pak Usu. Seroja diam saja. Perjalanan ke Rambau tidaklah terlalu jauh, tapi cukup berliku. Orang-orang Minang di sana sangat halus tenunan kain bajunya, lanjut Pak Usu. "Apa hematmu Seroja?" Selaju Pak Usu bertanya hal tersebut pada anak saudaranya. Seroja teragak-agak hendak menjawab secara lekas. Bermacam-macam perkara sedang bermain dalam fikirannya kali ini. "Seroja," Pak Usu melonjakkan suaranya apabila melihat anak saudaranya terhayal. Ya Pak Usu," dalam kelibut Seroja menjawab. "Apa yang kau fikirkan?" Pak Usu tampak memberi tumpuan. "Seroja hendak pulang ke Pugur, Pak Usu," luas Seroja dengan tulus. Pak Usu memandang kecewa pada anak saudaranya. Pernafasannya terasa hangat. "Mungkin hari lusa kita akan berangkat ke Rambau," putus Pak Usu. Seroja tertunduk wajah. Seri Anggun lenyap. Seluruh rasa hati berubah galau.
Fon Sailam mematikan seroja dan Pak Usu. Cuping telinganya bergerak-gerak menangkap setiap butiran perbualan mereka. Pada masa yang sama, kebimbangan terbit dalam hati apabila melihat keadaan diri seroja. Anak gadis itu jelas sekali tidak gembira selama dia mengenali secara jauh. Wajah seroja tampak pucat. Dia tahu punca bahana itu berlaku. Seroja sedang bersusah hati kali ini. Hati yang susah banyak membebankan fikiran. Justru alih darah terganggu. Andai dibiarkan saja, maka seroja bakal menghadapi kesusahan lebih besar daripada dirinya sendiri. Tuan tabik, satu suara muncul, sekaligus meleraikan pemerhatian Fon Sailam ke atas Pak Usu, khususnya pada seroja. Fon Sailam berkala anak mata. Dua orang lelaki kelihatan kepayahan. Kehadiran mereka dengan tergesa-gesa. Fon Sailam menyimpan senyuman di balik bibir apabila melihat keadaan kedua-dua lelaki tersebut. Muka mereka lebam. Ada apa dengan saudara-saudara sekalian? Fon Sailam bertanya. Kami orang utusan Tuan Bane. Dua lelaki itu berterus terang. Oh, maksud kalian dukung Bane yang hebat itu? Soal Fon Sailam. Fon Sailam mendapat firasat bahawa dukung Bane beserta orang-orang suruhannya, termasuk dua lelaki itulah yang menyerangnya senja kemarin, sewaktu menyusuri jejak belukar menuju jalan pulang ke sebuah perbukitan. Maka itu Fon Sailam harus lebih waspada. Bimbang dua lelaki ini merupakan muslihat dukun Bane yang membinasakan dirinya sebagai seorang pendatang dari tanah besar. Benar Tuan Tabik, dua lelaki itu hampir terserentak mengiyakannya. Boleh aku bertanya sesuatu? Fon Sailam hendak menyelidiki terlebih dahulu. Dua lelaki itu terangguk-angguk. Kenapa dengan dukun Bane? Aku ni cumalah tabik. Hal-hal gaib aku tidak boleh buat apa-apa. Serahkan saja pada orang-orang yang patuh pada agama Islam. Fon Sailam menyindir mereka dengan nada kedengaran sangat merendah diri. Tuan Tabik, tengok-tengoklah dulu. Seorang lelaki meraih simpati. Fon Sailam berfikir panjang, menimbang banyak perkara. Kenapa muka saudara-saudara sekalian bengkak-bengkak? Sengaja soalan itu diajukan oleh Fon Sailam. Dua lelaki itu kelihatan serba salah. Berkelahi? Fon Sailam memberi jawapan untuk mereka. Ya, berkelahi. Dua lelaki tersebut terpaksa juga mengakuinya. Darah muda. Fon Sailam bangkit daripada sebuah bangku kayu. Selanjut mengemas beberapa barangan untuk tujuan rawatan. Dulu di Tanah Besar, Fon Sailam merujuk kenyataan pada negara China. Aku juga pernah berkelahi. Darah muda cepat benar alirannya. Mudah marah. Suka menunjuk-nunjuk kepakaran masing-masing. Ya, aku juga pernah berhentam. Saudara-saudara sekalian tahu, aku pernah menumbangkan separuh pasukan tentera Maharaja. Bukan berdusta, tapi ini benar. Fon Sailam tidak mereka-reka cerita, tapi mengakui secara diam-diam telah merokok tambah rencah dalam penceritaannya. Wahal, dia hanya berkelahi dengan 3 orang pengawal Maharani. Itu pun atas titah perintah Maharaja sendiri dalam satu sembahyang kungfu. Fon Sailam menang, tapi gagal menjadi juara. Oh, dua lelaki itu terangguk-angguk kepala, menelan air liur basi masing-masing. Mereka saling berpandangan antara satu sama lain. Ayuh, kita berangkat ke rumah dukun Bane. Fon Sailam sudah bersedia. Maka mereka bertiga pun pergilah dengan melalui jalan berpasir. Di Punggol, Tanah Melayu. Ketika di pinggiran lautan, agak mengunjur jauh sedikit dari pantai, dua beranak ini turun meraih rezeki. Kali ini Megat banyak mengisi waktunya dengan hanya mendiamkan diri. Jalis berasa risau melihat perlakuan anak sulungnya itu sejak sehari dua ini. Di rumah pun Megat lebih gemar mengasingkan diri. Kadang-kala hanya menjadi tunggul apabila menyaksikan orang tuanya berbual-bual. Makan minumnya kurang. Dalam tempoh yang singkat ini, anak muda itu tampak susut. Kail Jalis berulang kali disambar ikan, sedangkan kail Megat hanya 2-3 kali saja disambar ikan. Jalis mengeluh halus. Dia memahami sebab musabab mengapa Megat berubah bertingkah laku dalam tempoh yang singkat ini. Anak sulungnya itu sedang dilamun kasih pada kecintaannya. Nun jauh di Melaka. Megat merindui seroja. Itu jawapan yang benar-benar tepat. Tiada lagi sebarang kemuskilan. Megat, umpanmu disambar ikan nak? Tegur Jalis. Oh, Megat tersentak dan lekas-lekas menariknya. Sayangnya umpan hilang, ikan pula terlepas.
Megat kelihatan kecewa. Mata kail dibubuh umpan lagi, seraya dilontarkan ke air laut. Begitulah perlakuan berulang-ulang. Demi menyaksikan keadaan tersebut, Jalis pantas menarik kailnya semula. Tali tangsi digulung-gulung pada batang kail. Kemudian diletakkan di dalam perahu. Kita pulang nak. Separuh jeritan Jalis diluahkan. Bukan marah tapi sengaja melontarkan nada suara agar berupaya meleraikan lamunan anak sulungnya itu. Baik bapa, Megat terus mengangkat batang kailnya. Maka kayulah dua beranak itu kembali semula ke pantai. Megat di curug belakang sementara Jalis di hujung harapan. Kayuhan pendayung mereka hanya dikerahkan dengan bersederhana tenaga sahaja. Kali ini langit cerah, indah membiru. Cuma di tengah lautan kelihatan gumpalan awan hitam sedang bergerak lembut ke arah daratan. Bagaimanapun angin laut tidak menyapa ramah, sekadar berkirim salam, membawa perkabaran dari mana-mana benua yang tidak mampu dimengerti. Secara tiba-tiba Jalis berhenti mendayung. Mudik perahu berubah condong tanpa haluan, tanpa kawalan di bahagian hadapan. Orang tua itu bergalih ke belakang, mengisyaratkan supaya Megat juga turut berhenti mendayung. Megat mematuhi tanpa bertanya apa-apa. Maka teroleng-olenglah perahu mereka di lautan. Megat, biarlah bapa berterus terang. Bapa juga hendak kamu bercakap benar. Lontar Jalis satu pembujukan. Ada apa bapa? Megat mengerutkan raut mukanya. Bapa, makmu bersusah hati melihatmu diam sejak sehari dua ini nak. Andai benar dugaan bapa, anggukkanlah kepalamu. Jalis terlebih dahulu bermukadimah. Megat menganggukkan kepala. Bapa tahu kamu merindui Seroja di Melaka. Bukan begitu nak? Megat angguk lagi. Kali ini pandangannya tertunduk dek malu. Petang karang bapa dan makmu akan menemui Pak Andak dan Mak Andak. Mak Andak sudah berterus terang menolakku bapa. Bapa dan makmu akan berusaha lagi. Cuma banyaklah berdoa. Bapa dan makmu tidak berlapang dada melihat keadaanmu sekarang nak. Kami orang tua. Kami ini anak kami. Kamu ni anak kami. Masakan kami buta hati tidak mampu membaca gerak-gerimu selama ini. Kamu berasa sakit. Apatah lagi bapa. Lebih sakit makmu yang pernah mengandung kamu nak. Jalis tegur ketika meluahkan perasaan. Megat tampak sungguh. Hampir-hampir menangis. Megat banyak menyusahkan bapa dan mak. Megat merukui seluruh hati. Kita akan usahakan lagi agar engkau dan Seroja dapat disatukan dengan ijab kabul. Bapa, Megat telah berjanji untuk menyusuli Seroja di Melaka. Tapi Megat lebih kasihankan mak. Kita sekeluarga sudah kehilangan Saifuddin. Mak pun tidaklah hendak kehilangan Megat lagi. Lagipun musibah datang menimpa berganti-ganti. Megat berterus terang. Untuk pertama kalinya dia meluahkan segala-galanya. Jalis pun simpati. Bab ke-15. Chapter 15. Di pucuk kubu Sumatera. Saifuddin merangkak masuk ke dalam lubang penempatan orang kenit. Ketika berada di luar, kedengaran sayup-sayup keriuhan di sebelah dalam pemukiman tersebut. Bagaimanapun tidak pula kelihatan ketumbuhkan orang kenit berkeluaran dari sarang untuk memburu mereka yang telah berjaya lolos daripada tawanan. Semakin Saifuddin masuk jauh ke dalam, semakin hingga bingang keriuhan yang menusuk anak telinga. Bertambah menggaruhkan perasaan adalah bunyi acutan cemati yang menghambat lantai dan dinding berbatuan. Barang sejenak Saifuddin berhenti setelah berusaha payah untuk melalui lubang kecil sebesar perbangsaan orang kenit itu sendiri. Bapa tega menghukumku, itu suara si Rangka. Kau puteraku si Rangka, tanggungjawabmu atas segala kecoyan ini. Kalau begitu hukum aku saja bapa, pada pengawal lain tidak bersalah. Apa? Kau menyanggupi? Silabu sinis menyindir si Rangka. Ya, si Rangka sangat berkeyakinan tinggi apabila menyahut cabaran Silabu. Kenapa? Mengapa engkau menyanggupi menanggung semua hukuman para pengawal ke atas mundakmu seorang? Silabu bersuara tegas sekali. Kerana aku pewaris perbangsaan ini, ucap si Rangka tanpa ragu-ragu. Suara-suara keriuhan semakin mengendut. Kedengaran sangat sunyi sekali. Sinalau bakas, bangsa kita kekenyangan. Kerana itu semuanya ketiduran. Tidak sewenang-wenang si Rangka membangkitkan pengujahannya. Semua ketiduran. Bapa, para bijaksana, si Lamping, si Bangga juga ketiduran. Jadi kau mau bertanggungjawab
salah segala-galanya? Jawab si Labu. Jarang sekali kita menikmati sinar lau bakar. Sebab apa? Kerana itu kita makan sepuas-puasnya sampai terlupa dunia. Andai dunia pun sudah kelupaan akibat kekenyangan, maka apatah lagi para tawanan cuma manusia. Si Rangka tampak sangat berkepimpinan. Saifuddin bergerak seorang pendekar, menyelinap dengan aturan langkah telapak kaki yang langsung tidak kedengaran sesiapa pun. Hatta kelibatnya walaupun sekilas bayang hanya biasan api-api jamu di dalam penempatan ini pun sukar kenampakan sesiapa pun di kalangan bangsa orang Kedik ini. Maka di sebalik sebuah haba batuan yang mengunjur ke ruang hadapan, dia melihat suasana di situ dengan jelas. Gerak pernafasannya pun dijaga dengan baik. Saifuddin siap sekadar bersiaga. Kelihatan si Lamping dan si Bangga merakiti si Labu, menyatakan sesuatu dalam bisikan. Setiap pengawal aku jatuhi hukuman 10 sebatan, termasuk kau puteraku. Mereka ramai dan kau masih berpegang pada kesanggupanmu untuk menanggung hukuman sebat ke atas mereka. Kemudian si Labu menyatakan hukuman. Si Rangka menoleh ke arah pengawal yang dikerah berkawal di situ. Satu persatu muka mereka dipandang. Menerusi raut wajah masing-masing jelas terpancar kegeruan. Acutan yang bakal membelitai bahagian belakang mereka dibayangkan sungguh memedihkan. Selepas hukuman, pasti mereka akan terlantar berhari-hari untuk tujuan penyembuhan. Sebatang pasti mengonyakkan kulit belakang. Ya, aku sanggup. Si Rangka membuat satu penegasan yang sungguh mengejutkan. Si Labu, si Lamping dan si Baga beserta para perbangsaan orang Kenit terperanjat besar. Belum pernah mereka menyaksikan ketegasan sedemikian rupa daripada si Rangka. Kenapa kau menyanggupinya menjadi galang ganti ke atas mereka? Si Labu kelihatan sangat tidak berpuas hati. Sebenarnya dia juga bimbang puteranya bakal teracut lama dalam keperitan yang panjang. Yang paling merisaukan, dikuatiri hukuman tersebut akan mengundang bahana ke atas si Rangka, sekaligus ditimpa maut. Kerana aku pewaris pemangsaan ini, si Rangka enggan mengajak. Baik, laksanakan hukuman, perintah si Labu. Seorang orang Kenit bertubuh agak besar menapak ke ruang hadapan. Pelaksana hukuman ini memegang tali cematinya yang berduri-duri. Selaju berjalan membelakangi si Rangka yang telah pun ditambat di tiang hukuman. Bunyi cemati diacut lagi beberapa kali. Si Rangka memandang si Labu dengan satu riak wajah yang penuh dengan kewibawaan. Tali cemati diacut, tapi belum sempat menyentuhi bahagian belakang si Rangka, tali berduri-duri itu terputus. Sekeping batu lepeh yang sempat dikikir tajam oleh Saifuddin lekat di dinding. Perbangsaan orang Kenit itu pun terperanjat. Itu senjata manusiakah? Keriuhan membingit. Ketumbuhan orang Kenit itu pun bersiaga dengan senjata masing-masing. Dari sebalik sebuah bebatuan, Saifuddin muncul. Suasana menjadi gegak gempita. Kita muncul dengan penuh rasa persahabatan, ucap Saifuddin. Di tempat lain, Dailut dan Sadik sudah pun selesai membersihkan diri di sebatang anak sungai. Matahari nampak kian beranjak naik. Tidak lama lagi waktu tengah hari bakal menjengah. Dalam tempoh waktu terdekat selepas tengah hari, waktu solat zuhur pun akan menyusul. Mengikut pesanan Saifuddin, andai dia tidak muncul selepas kedua-duanya selesai mengajarkan solat, maka Dailut dan Sadik dipinta segera beredar dari situ, melanjutkan perjalanan ke Pagar Rujung. Tampak Dailut tidak bermasalah untuk mematuhi. Cuma Sadik agak keberatan meneruskan perjalanan tanpa kehadiran Saifuddin. Apakah kita akan menunggu di sini, Dailut? Tanya Sadik ragu-ragu. Ya, aku akan menurut pesanan Saifuddin, Sadik, sahut Dailut. Sadik tampak risau. Penglihatannya sering tertoleh-toleh mencari kelibat Saifuddin. Dia harap anak asuhan wali sufi itu akan muncul dalam sekejap masa lagi. Kita harus patuh pada pesanan Saifuddin, Sadik, ujar Dailut lagi. Tapi agak jangan melanjutkan perjalanan ke Pagar Ruyung tanpa Saifuddin, Dailut. Sadik kelihatan sangat keberatan. Biarpun pesanan Saifuddin merupakan satu amanah. Jauh di sudut hati, Sadik terus berdoa agar Saifuddin selamat. Ini perintah, Sadik, tegas Dailut. Saifuddin bukan siapa-siapa. Dia bukan ketua hendak memerintah macam-macam. Aduh, Sadik. Dailut menggelengkan kepala menyaksikan ulah kerenah sahabatnya itu.
Seperti anak-anak kecil langkah bertingkah. Kemana Saifuddin pergi? Sadiq mundamanding. Apa yang kau risaukan? Soal Dailut. Siapa yang risau? Aku cuma... Sadiq tergagap-gagap. Cuma apa? Dailut sedikit menegas. Aku lapar. Sadiq terduduk semula. Kali ini mencangkung. Kalau begitu, mari kita cari buah hutan, ajak Dailut. Tapi nanti Saifuddin datang, dilihat kita tiada, dia akan terus ke Pagaraya. Kalau begitu, kau tunggulah di sini Sadiq. Biarlah aku cari makanan, putus Dailut. Sadiq tidak berkata apa-apa kecuali sekadar menganggukkan kepala. Sadiq mulai pergi. Dailut mulai pergi. Sadiq memanggilnya. Ada apa lagi Sadiq? Dailut memandang hampir marah. Jangan lama-lama, Sadiq mengingatkannya. Apa yang kau takut Sadiq? Dailut mempelekeh mengejek. Siapa yang takut? Sadiq merengus kencang. Kalau begitu, hati-hati, pesan Dailut mengusik lagi. Sadiq memuncungkan bibir. Dailut ketawa kecil seraya menapak pergi. Sadiq terlangon-langon, tertoleh-toleh. Seketika, dia berasa terancam. Rezeki Dailut baik sekali menjelang tengah hari ini. Dia memperolehi banyak buah-buah hutan yang masak ranum. Hatta manis enak rasanya. Terpaksa pula membuka baju untuk dijadikan bungkusan, menyimpan buah-buah hutan itu. Tanpa disedari, dia sudah berada agak jauh dari tempat Sadiq menunggu. Di sebatang pohon berdaunan ribun, Dailut berteduh melepaskan lelah. Tersandar lesu, mata terasa kelat. Tidak semenang-menang, rasa mengantuk kuat menghayuti dua pelupuknya. Tengah leka terbuai angin lembut, secara tiba-tiba cuping telinganya terdengar suara sedang meratip-ratip. Timbul tenggelam di lengkungan si peratip. Sekejap nyaring dan sebentar lagi kemudian kedengaran perlahan. Sesekali terdengar suara ratip ini agak mendayu membisik-bisik. Dailut memicing telinga. Masih terpaku di tempatnya berteduh. Apakah itu mungkin suara angin sedang bermain-main dengan hutan ini? Atau sesuatu yang bersifat lebih nyata dan berkemungkinan besar sangat membahayakan? Dailut memutuskan untuk bergerak menjenguk. Perlahan-perlahan dan berwaspada dia bangkit berdiri. Berjalan terhendap-hendap. Di hujung belukar, di situ Dailut berhenti. Menguat sedikit rumpun belukar. Satu kawasan lapang terbentang di hadapan mereka. Di hadapan mata. Terdapat sebuah pondok yang tidak berdinding. Di lantai pondok itu, seorang perempuan terbaring berbusana serba kehitaman. Satu bayangan hitam pekat berbulu yang besar kelihatan membuyut sedang menuduki perempuan itu. Dailut beristighfar berulang kali dengan berbisik. Makhluk yang menduduki perempuan itu tampak sangat besar, berjasad menggerunkan, berbulu lebat pekat kehitaman. Makhluk itu menyeru dalam bahasa yang tidak difahami. Dailut terus bertahan di situ sambil menahan nafas serta pergerakan. Kesaktian dunia kejahatan pun muncul menjema. Angin secara tiba-tiba berubah kencang. Muncul relung-relung asap hitam dari satu penjuru bermula dari atas. Bangkit! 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 Seruan yang sungguh menyeramkan. Gumpalan asap hitam menejah ke arah makhluk dan perempuan yang sedang terlantak itu. Satu bunyi dentuman bergemuruh. Meruntuh gegarnya terasa mengombak-ngambil tanah kawasan persekitaran. Sehingga Dailut terduduk di buatnya. Seolah angin hitam itu menjulurkan tangan dan melakukan tamparan ke arah Dailut. Kehadiran redung-redung hitam itu berlaku sepantas kilat. Tubuh perempuan itu terangkat terapung-apung. Satu suara perempuan yang agak garau kedengaran berkasak kasut, menyerupai jampi mantra memuja para syaitan. Dan secara tiba-tiba sahaja makhluk hodoh itu menyerikan seraya menoleh ke arah Dailut. Apa lagi? Dailut diterjah perasaan terkejut yang terasa menyenakkan perut. Aku akan memburumu, wahai manusia. Makhluk itu pun mengancam. Dailut ketungkalan, lekas bangkit berdiri, picu meredah apa sahaja di hadapannya. Buah-buahan hutan dalam gendongan bungkusan bajunya habis berjatuhan. Yang sempat disimbat hanyalah bajunya sendiri. Dailut berlari kencang. Suara ilah tawa mengerikan kepincurannya. Kayuhan kakinya mengalahkan pendekar temberang yang kononnya mengamalkan seni silat langkah 1000. Di tempat lain, Saifuddin kini sedang berhadapan dengan ketumbukan perbangsaan orang Kenik. Dia masih dianggap musuh, seorang tawanan yang berjaya bobos dari penempatan ini.
Kehadiran Saifuddin sungguh pun dengan menyatakan rasa persahabatan, namun tetap dicurigai, hatta diragui dan kemungkinan besar mencetuskan bencana bermalapetaka. Si Lamping dan si Bangga kelihatan membisikkan sesuatu pada si Labu. Raja orang Kedik itu tampak terangguk-angguk. Selaju menapak ke hadapan, kelihatan teragak-agak memandang Saifuddin yang lebih besar berbanding mereka yang bertumbuh kenik ini. Kau telah pergi, tapi kenapa kau kembali ke sini? Tanya si Labu. Kita datang bukan membawa musibah, wahai Raja baik hati. Cuma datang kita hendak menjelaskan bahawa si Rangka tidak bersalah. Saifuddin kelihatan berhemah. Ya, tapi untuk apa kau datang ke sini semula? Tidakkah kau takut kau akan kami tawan semula? Si Labu sempat menulis sekilas pandang ke arah si Rangka. Si Rangka itu sahabat kita, sangat baik orangnya, kata Saifuddin. Ya, tapi kenapa? Si Labu agak mendesak. Untuk meleraikan kekusutan, anda kita tidak muncul, berarti si Rangka akan dihukum atas kesalahan yang tidak dia sedari. Saifuddin bersikap tenang. Si Lamping dan si Bangga saling berpandangan seraya mendekati si Labu. Mereka menyatakan sesuatu selaku para bijaksana yang membimbing kepimpinan si Labu. Aku terhidu bau kebaikan pada orang ini, nyata si Bangga. Aku mendengar suara kebaikan pada orang ini, celah si Lamping. Si Labu termenung barang sejenak. Sesekali kepalanya tampak terangguk-angguk. Aku tidak perlu pertolonganmu, Saifuddin, jerit si Rangka. Saifuddin hanya menguntung seolah senyuman melihat si Rangka yang terikat. Putera si Labu terlihat sangat angkuh. Bagaimanapun orang Kedik itu sangat baik hati. Selama menjadi tawanan di tempat itu, si Rangka tidak pernah mengasarinya. Budi baik itu harus dihargai dengan sebaik-baik cara. Muncul menyerah di sini bukan satu ketewasan, melainkan dengan niat hendak membetulkan kekusutan si Labu dalam membuat keputusan. Sewaktu di luar selepas lolos dari sini, nalurinya kuat mengatakan bahawa si Rangka bakal ditimpa bahana. Ternyata firasatnya benar. Apa kau mau datang ke sini semula? Tanya si Labu. Kita hendak meminta pertolongan, nyata Saifuddin. Jadi kau mengakui bangsa kami memang kuat? Si Labu berlagak riak. Bangsamu sangat mahir selok-belok hutan, sedangkan kami tidak. Maka itu pertolongan kalian amat kami perlukan. Saifuddin bijak berunding. Kau tidak akan memerangi kami? Si Labu mahukan jaminan. Kalian tentu saja dapat mengalahkan kita kali ini. Lagipun peperangan itu tidak akan berlaku di sini. Kalian adalah raja di belantara ini. Mana mungkin kalian mampu terkalah. Saifuddin memberi penghargaan terus kepada perbangsaan orang Kedik. Semuanya terdiam. Kelihatan si Rangka sangat kecewa. Walhal menanggung segala kesalahan atas kebolosan Saifuddin bersama dua sahabatnya adalah perjuangan untuk membuktikan pengorbanan ke atas bangsanya. Lagipun dia pewaris. Si Lamping dan si Bangga memberi nasihat masing-masing. Si Labu tampak bangga. Baik, pertolongan apa yang kau mahukan? Si Labu mengemukakan tawaran. Kami hendak ke Pagar Ruyung, Saifuddin memberitahu. Oh, rakyat jelataku memang mahir selok-belok perjalanan ke sana. Kita hanya memerlukan seorang saja yang paling gagah, minta Saifuddin. Tunjuk saja siapa yang kau mahukan. Si Labu kelihatan sudah hendak bersahabat. Si Rangka, putus Saifuddin. Si Labu terkejut. Lama juga orang Kedik itu diam. Si Rangka adalah orang yang boleh aku harapkan. Lagipun dia bakal raja. Satu hari kelak, si Rangka bakal menjadi raja yang ampuh. Saifuddin berkata menurut firasatnya. Hey guys, tu episod bab yang ke-14 dengan 15 dah habis. So bab yang ke-16 ni kita akan sambung next video. So bagi yang siapa belum subscribe lagi, korang boleh subscribe. Anda boleh subscribe. Dan jangan lupa untuk tekan button loceng untuk dapatkan update video yang terbaru daripada saya. Okay guys, bye.